Sempena Perayaan Hari Guru Daerah Miri, Pejabat Pendidikan Daerah Miri mempersembahkan Anugerah Apresiasi Guru Peringkat Daerah Miri tahun 2020 bagi Anugerah Kecemerlangan Kokurikulum dan Sukan. Struggle, but few prevail. And of those who remain, there is only one who can truly be called. Di mana para wanita menari sambil menggunakan kiri pada kedua belah tangan. Sambil diiringi muzik sape yang dimainkan oleh kaum lelaki. Untuk itu, saksikanlah persembahan tarian kreatif Orang Ulu dari pasukan Gemala Kerjana Riau. Saksikan. Thank you.
kebudayaannya tidak dilestarikan, akhirnya punahlah kebudayaan itu langsung. Tidak ada lagi kebudayaannya hilang. Diumumkan penerima-penerima anugerah usaha cemerlang, kokurikulum dan sukan kategori guru. Anugerah ini adalah sebagai pengiktirafan di atas usaha gigih dan sumbangan yang cemerlang oleh guru-guru dan sekolah-sekolah di daerah Miri dalam bidang kokurikulum dan sukan. Cikgu Amri bin Haji Azmi dari Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang. Cikgu Jong Sun Kai, SJKC Chong Hua Miri. Cikgu Yong Chiu Lu, SJKC Chong Hua Pukop. Cikgu Chua Kong Ong, SJKC Chong Hua Pujut. Cikgu Gerard Wong King Bing, SJKC Chong Hua Pujut. Cikgu Kam Mui Mui, SJKC Chong Hua Pujut. Cikgu Ko Ling Hua, SJKC Chong Hua Pujut. Cikgu Chung Ming Hua, SJKC Chung San. Cikgu Chang Siang Cheng, Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Denny James Senang, Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Erwan Liza binti Cik Pa, Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Justin Anak Jimbai, Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Mary Wong, Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Eng Vun Hong, Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Nur Fadilah binti Muhammad Dom, Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Tang Yi Sing dari Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Yong Hun Ten dari Sekolah Menengah Kebangsaan Chong Hua Miri. Cikgu Teo Fung Yong dari Sekolah Menengah Kebangsaan Merbau. Cikgu Wong Huang Yu, Sekolah Menengah Kebangsaan Merbau. Cikgu Lau Si Si dari Sekolah Menengah Kebangsaan Riau. Cikgu Vun Chun Tek dari Sekolah Menengah Kebangsaan Sen Kelamu.
seterusnya dipersembahkan anugerah pengiktirafan usaha cemerlang kokrikulum dan sukan untuk sekolah. SJKC Chung San Miri. SJKC Chung Hua Pukok. SJKC Chung Hua Miri. Sekolah jenis kebangsaan North. Sekolah Kebangsaan Agama Miri. Sekolah Menengah Kebangsaan Chung Hua Miri. Sekolah Menengah Kebangsaan Merbau. Sekolah Menengah Kebangsaan Riau. Sekolah Menengah Kebangsaan Saint Columba Miri. Anugerah Ikon Guru Kokrikulum dan Kesenian 2020. Saksikan tayangan video montaj berikut. Anugerah Ikon Guru Kokrikulum dan Kesenian 2020 dianugerahkan kepada Cikgu Yong Hung Ten dari Sekolah Menengah Kebangsaan Chung Hua Miri. Tahniah dan syabas kepada semua penerima anugerah kecemerlangan kokrikulum dan sukan tahun 2020. Semoga dengan anugerah pengiktirafan ini dapat meningkatkan lagi kecemerlangan dalam bidang kokrikulum dan sukan di daerah Miri dan negeri Sarawak. Fly Kenyalang Fly, Fly High. We present you online performance from Chung Hua Miri Marching Band.
your sword. My path is clear. What? Caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.